Dah, come. Panas lah, Dik. Bird dah lari dah. Bird dah lari dah. Jom. Tu, sana tu, tu. Tu, bird. Ni, Dik. Ni. Tu, tu, tu. Careful. Adik. Adik. Ha. Tak ada. Dah lari dah. Jasmine. Tu. Small birds. No, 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 no. Sini, sini, sini. Tu bird, tu bird. Butterfly? Bye-bye siapa? Adik bye-bye siapa tu? Adik. Yeah. Tak mau masuk dalam semak tu. Cepat, cepat. Kam. Sini, sini. Here. Yeah.